Okay, Assalamualaikum. So, soalan tutorial. Question number 1. An object of mass 5 kg is pulled by a force F equal to 50 Newton on a rough inclined plane and displaced by 5 meter along the plane. The force makes an angle 30 degree with the plane as shown in figure 5.1. If the acceleration of the object is 2 meter per second square, draw the free body diagram of the object. Okay, so untuk lukis free body diagram, first kali kita kena identify all the forces involved. Okay, so kita ada weight, normal and friction. Okay, kemudian kita dah kita dah identify, jadi kita boleh terus lukis kita punya free body diagram. So start dengan mg, kemudian kita ada normal, okay, friction and force, external force. Okay, so macam itulah. Okay, V. Determine the magnitude of net force and total work done. Okay, net force and total work done. So kita tahu net force formula dia adalah F net is equal to MA, dan dalam soalan ni dia dah bagi acceleration iaitu 2 meter per second square and mass is 5 kg. So 5 times 2 kita akan dapat 10 Newton. Okay, so the total work done. So untuk work done total is equal to F net dot displacement. So F net kita 10. So displacement kita adalah 5 meter. Jadi kita akan dapat 50 joule of total work done. Okay, C. Determine the magnitude of the frictional force and work done by it. Okay, dia ada dua cara macam mana kita nak buat. Yang pertama sekali kita akan cari work done untuk setiap force ni. Kemudian kita equatekan dengan total work done. Itu satu cara. Satu lagi cara kita cari dulu frictional force. Okay, frictional force dengan cara dalam chapter 4 lah, di mana kita kena cari dia punya X component dan Y component tu lah. Okay, so memandangkan friction ada dalam X axis, jadi dia berada dalam X component, jadi kita perlu cari dia punya Fx dahulu. Okay, so dalam kes ni dia bergerak ke atas, jadi kita punya F net adalah sama dengan Fx. So total Fx is equal to F net. Okay, jadi macam mana kita nak buat ni? So first kali kita refer balik kita punya free body diagram. Ingat lagi dalam chapter 4 macam mana kita nak selesaikan soalan-soalan yang berkaitan dengan force ni. First kali kita kena identify force, draw free body diagram. Kita dah draw free body diagram. Yang ketiga, kita perlu resolve mana-mana force yang tak berada dalam axis. Okay, so axis kita yang ini. Okay, permukaan kita sentiasa akan jadi X axis. Okay, jadi ada dua force kat sini yang tak berada dalam axis, iaitu F dan juga weight. Okay, jadi kita resolve dia kepada X dan Y component. Okay, jadi kita hanya untuk kes ni kita nak cari Fx saja. So saya resolve kepada X component sahaja. So X component of F adalah yang ni. Okay, yang ni. So yang ni akan jadi F cos 30. Okay, sebab apa? Sebab di angle dia adalah berada dekat axis yang ini. Jadi axis yang ini akan jadi cos. Kemudian untuk mg pula,
kita akan resolve dia ke sini. Okay, so kita akan dapat kat sini mg sin 30. Okay, sin sebab angle dia berada dekat y, jadi x kita akan jadi sin. Okay, sekarang dalam x komponen kita ada f cos 30, fk dan juga mg sin 30. Okay, so direction dia ke sana. Okay, ke sana. Jadi kita punya fx akan jadi f cos 30 minus mg sin 30 minus fk. Okay, so kita punya equation akan jadi f cos 30 degree minus mg sin 30 minus fk is equal to f net. Okay, substitute masuk nilai. So F kita adalah 50 Newton cos 30 degree minus mass kita 5 kg times 9.81 sin 30 minus FK, kita nak cari nilai FK, dan F net kita adalah 10 Newton. Dan akhir sekali FK kita akan dapat 8.78 Newton. Okay, so itu adalah the frictional force ataupun magnitude of frictional force. Kemudian dia suruh cari work done by frictional force. Jadi work done by frictional force is equal to frictional force times S cos theta. So ini adalah 8.78, displacement dia adalah 5, dan angle di antara S, okay, kalau kita refer kat sini, okay, S dia yang mana? S dia yang ni ya. Dia bergerak ke sana, jadi angle dia adalah 180. So cos 180, jadi kita akan dapat jawapan negatif 43.9 Joule. Okay. Okay, itu C. Kita pergi pula kepada D, di mana dia nak apa? Determine the coefficient of kinetic friction. Okay, determine the coefficient of kinetic friction. Okay, kita tahu coefficient of kinetic friction, formula dia adalah yang kita boleh kaitkan dengan friction, di mana Fk equal to mu k n. Okay, kita boleh gunakan equation yang ni. Fk kita dah ada, mu k kita nak cari normal. Okay, masalah kat sini adalah normal. Macam mana kita nak cari normal? Okay, so normal kita akan cari menggunakan Fy. Tadi kita dah cari Fx kan, kali ni kita cari Fy pula. So sekali lagi kita akan, macam mana kita nak cari, kita akan resolve dulu. Okay, so tadi kita dah resolve X komponen, kali ni kita nak resolve Y komponen pula. So mg Y komponen dia yang ni, jadi yang ini adalah mg cos 30, dan F dia punya Y komponen adalah kat sini, iaitu F sin 30. So dalam Y komponen kita ada normal, kita ada F sin 30 dan mg cos 30. So atas tolak bawah kita akan dapat, okay, sebelum tu Fy equal to 0 sebab dia tak melibatkan motion. Motion kita dalam X axis, jadi Y akan jadi kosong. So berbalik bunyi. So n F sin 30 berada di atas, mg cos 30 berada di bawah. Jadi atas tolak bawah kita akan dapat n minus F sin 30 minus n plus F sin 30 minus mg cos 30 equal to 0. Substitute masuk nilai dia. Okay, so kita akan dapat plus 50 sin 30 degree minus 5 times 9.81 cos 30 equal to 0. Jadi n is equal to 17.48. Okay,
Jadi sekarang kita dah boleh pakai Fk equal to mu Kn. So Fk kita tadi ialah 43.9. Sekejap, silap bukan. Okay, force kita berapa tadi? 8.78 equal to mu K times 17.48. So mu K is equal to 0.502. Okay. So itu dia soalan number 1.